أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وقل ربي أعوذ بك من همذات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. Dan katakanlah, wahai Tuhanku, aku berlindung kepadamu dari hasutan syaitan-syaitan, dan aku berlindung kepadamu, wahai Tuhanku, supaya syaitan-syaitan itu tidak menghampiriku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar para penonton sekalian? Seperti biasa, saya ucapkan berbanyak-banyak terima kasih kerana sudi menonton cerita seram di channel ini, iaitu channel Kisah Seramku. Dan juga saya turut mendoakan kepada anda semua yang sudi like, subscribe dan share cerita-cerita seram ini. Moga-moga anda panjang umur, murah rezeki dan terhindar daripada segala gangguan makhluk halus di kalangan jin dan syaitan. Alhamdulillah. Kali ini seperti biasa saya akan ceritakan satu kisah kiriman daripada email, iaitu kiriman rakan subscriber kita yang berasal daripada Kota Kinabalu, iaitu mengisahkan dia dan adiknya laki-laki ditinggalkan oleh ibu dan ayah dan adik-beradik yang lain di rumah, cuma berduaan saja. Bukan ditinggalkan kerana ibu dan ayahnya meninggal dunia ataupun adik-adiknya meninggal dunia, tidak. Tapi malam itu dia sebenarnya diajak oleh ayah dan ibunya untuk pergi ke panggung wayang melihat satu filem yang hebat di panggung wayang. Pengirim ini tak memberitahu apakah filem tersebut. Sebelum saya ceritakan lebih jauh, saya lupa pula, pengirim ini namanya Melati. Melati, terima kasih Melati sekiranya mendengar ataupun menonton cerita yang you sampaikan kepada saya, dan saya akan ceritakan. Sebelum saya ceritakan kisah seterusnya, kita layan intro dulu. Semestinya benar, hanya mereka yang mengalaminya sahaja yang tahu cerita sebenarnya. Anggaplah ia sekadar hiburan. Bertemu kembali. Okey. Kata Melati menceritakan kepada saya, katanya, saya malam itu selepas maghrib saya terlena kerana keletihan sangat. Maklumlah, kerja-kerja sekolah yang banyak, ya. Kemudian hari itu pula adalah hari aktiviti sukan di sekolah. Jadi dia keletihan. Akibatnya selepas maghrib tak sempat mandi, tak sempat makan, dia terus terlena. Sedangkan malam itu ayah dan ibunya dan adik-beradiknya yang lain, ada 3 orang, bercadang untuk pergi menonton wayang. Ceritanya bagus katanya. Adapun seorang lagi adik laki-lakinya diajak juga oleh ibu dan ayahnya pergi untuk menonton wayang. Malam tu pula malam Jumaat kebetulan. Kata Melati, dia pun tak tahulah kenapa ayah dan ibunya memilih malam Jumaat, sedangkan esok lusa pun boleh tengok juga. Kata ibu dan ayahnya, mereka tengok sebab malam tu adalah tayangan pertama filem tu. Ibu dan ayahnya tak maulah cerita tu dah berlalu begitu lama baru mereka menonton. Tak maulah, dia kata. Dia nak malam pertama tayangan tu ada. Gitu ceritanya. Adapun adiknya laki-laki ni pun diajak tapi tak mau. Kenapa tak mau? Kerana sibuk main game, COC-nya. Main game, duduk di atas cushion sorang-sorang. Diajak pun tak maulah. Ayah, mak tak maulah. Yalah, kau sini ada dengan kakak engkau ya, kata ayahnya. Jaga rumah ni elok-elok. Ya ayah, ya mak.
kata adik Melati, tanpa menoleh pun pada ayah dan emaknya. Asyik main game COC. Jadi Melati ni dalam lebih kurang pukul 8.30 terjaga, ya, terjaga. Katanya, dek, mana ayah, mana mak, mana adik-adik yang lain, mana abang? Kata adiknya, kan tadi mak dan ayah dah ajak kau, kak, untuk pergi keluar tonton wayang. Saya tak dengar pun. Itulah tadi kejutkan kau di bilik, tapi kata mak kau tidur. Itulah. Jadi kata Melati, tak apalah, kalau macam tu tak apa. Akak pun nak mandi, lapar lagi, tak makan lagi. Kakaknya pun bersiap untuk pergi ke bilik air untuk mandi. Selesai mandi, apa semua selesai, pakai baju dah elok-elok, kakaknya pun pergi ke dapur untuk makanlah, ya. Tengah perjalanan ke dapur kakaknya Melati, ya, dapur tu dengan ruang tamu memanglah berjauhan, sebab mereka ni tinggal di flat. Mereka tinggal di flat. Melati ni tinggal di flat. Flat tu pula flat yang agak tinggi di Kota Kinabalu, lebih kurang 10 tingkat lah flat tu, ya. Jadi ketika dia melangkah ke dapur, tiba-tiba Melati mendengar ada orang memberi salam. Dia dengar. Assalamualaikum. Pertama tu Melati tak indahkanlah. Mungkin barangkali adiknya ni punya game barangkali kot. Game adiknya, suara game adiknya. Game mak lah, adiknya kadang-kadang tukar game. Kadang-kadang game itu, game ini. Jadi dia dengar, Assalamualaikum. Tapi berulang-ulang. Siapa pula yang beri salam ni? Siapa? Assalamualaikum. Berulang-ulang beri salam. Tapi Melati tak endahkanlah. Mungkin barangkali jiran sebelah kot. Tapi jiran sebelah takkan kuat suara salam tu kuat sangat. Tetapi taklah kuat sangat. Dia seolah-olah macam berbisik. Takkanlah begitu. Tak pedulilah Melati terus ke dapur, buka periuk, buka belanga, kau nasi makan. Tengah dia makan, tiba-tiba ibunya call. Halo Melati, ayah mak, tadi mak dah kejutkan kau tapi kau tak sedar. Mak sekarang ni di panggung wayang ni. Jadi ayahmu dah beli tiket pukul 9.30 malam. Mainlah, kau nak ikut ke tak? Melati pun kata, tak apalah mak, lagi pun dah sekarang dekat ke 9. Nanti kalau Melati ke sana pun tak sempat. Buat apa nak tengok terus? Yalah, kata maknya. Kalau gitu duduklah di rumah lah dengan adik-adik, ya. Okey mak. Dah makan ke? Inilah mak tengah makan ni mak. Ayalah, elok-elok, kata maknya. Lepas tu Melati pun teruskan makan. Ketika dia makan, datang lagi suara orang memberi salam. Assalamualaikum. Melati pun tak puas hati. Melati terus ke ruang tamu. Dek, janganlah main-main macam tu, dek. Main-main apa ni, kak? Dari tadi aku main game, takkanlah. Bolehlah kak tak main-main game, kak. Melati pun terus ke dapur. Melati maksudkan lain. Maksud Melati tu janganlah main-main bersalam. Tapi bagi pahaman adiknya, kata kakaknya tu janganlah main-main game. Jadi kedua-dua salah faham. Kedua-dua wrong komunikasi. Kedua-dua silap memahami. Kakak maksudkan janganlah beri salam gitu, tak elok. Jadi adiknya pula ingatkan janganlah main game, sebab kakaknya pun tak begitu, janganlah beri salam. Cuma kakaknya beritahu janganlah main-main dek. Jadi kata adiknya, dari tadi aku main takkanlah, boring lah kak tak main game. Itu maksud adiknya. Jadi Melati pun balik ke dapur, teruskan makan. Tiba-tiba masih ada lagi seorang bersalam. Assalamualaikum. Ni kali salam itu datang dari arah pintu. Bila adik jenguk dari dapur melihat ke ruang tamu, adik ni tengah busy main game, tengah sibuk main game. Dengan tangan begitu laju, takkan adiknya sempat memberi salam. Dan salam tu pula bukanlah macam orang menjerit macam Assalamualaikum, bukan, dia macam bisikan.
Assalamualaikum. Jadi Melati pun bukalah pintu perlahan-lahan. Buka pintu perlahan. Kan tinggal flat. Flat ni banyak tangga. Melati dan keluarga Melati ni tinggal di tingkat 2. Flat ni ada 10 tingkat. Jadi Melati keluar daripada rumah mereka, pergi ke arah tangga. Sebab suara tu seperti dari arah tangga. Dari arah tangga. Kedengaran seperti orang memberi salam tu dari arah tangga. Hati kecil Melati berkata, mungkin ada orang kesusahan ke, cedera ke, aksiden ke, minta tolong. Tapi yang mengherankan, kenapa Melati saja yang dengar, adiknya tak dengar. Kata hati kecil Melati, mungkin adiknya ni sibuk main game, hingga kan tak dengar orang beri salam. Tapi satu lagi yang menyebabkan Melati pun rasa risau, kenapa jiran-jiran tak dengar? Kalau lah ada orang minta tolong kemalangan ke, aksiden motor ke, jatuh tangga ke dari atas, pastilah jiran-jiran sebelah pun dengar. Tapi kata Melati, tak apalah, mungkin suaranya tak kuat kan, kata Melati, berbisik, hatinya berbisik. Jadi Melati pergilah seorang diri ke arah tangga. Flat itu ada lift dan ada tangga. Tapi suara yang memberi salam tu Melati dengar dari arah tangga. Maka Melati pun perlahan jalan ke arah tangga. Kemudian daripada tangga tu Melati menjenguk ke atas. Dia tengok ke atas. Ada apa di atas? Tiba-tiba ketika Melati menjenguk ke atas, melihat ke tangga atas itu, lebih kurang berapa tangga daripada Melati menjenguk tu, kelihatan seperti ada manusia yang tengah merangkak-rangkak dari arah tangga itu menuruni ke bawah. Kelihatan mukanya pucat. Melati nampak daripada kejauhan mukanya pucat. Seorang perempuan yang mukanya pucat, ya, lesu, ya, pucat lesu. Tapi waktu tu Melati tak syak apa-apalah, tak syak lah macam gangguan hantu ke, Kak Pontianak ke, tak lah. Melati ingatkan itu adalah orang yang cedera yang minta tolong. Kata Melati, sekejap lah. Sebab Melati pula keluar rumah dengan pakaian t-shirt, dengan berkain pelikat, selipar jepun. Tak sempat lah nak pakai seluar, nak baju apa kan. Jadi kata Melati, payah juga kalau begini. Jadi Melati balik sekejap, kelang kabut ditukar seluarnya, tak pakai kain pelikat, pakai seluar, ya. Kemudian dia bawa lampu suluh, sebab muka orang tu tak berapa jelas. Ketika Melati sampai ngam-ngam dekat tangga, dia belum sempat jenguk ke atas lagi, masuk ke kawasan yang tangga itulah. Melati mendengar ada seperti orang berjalan dari menuruni anak tangga. Melati mendengar seperti ada orang berjalan menuruni anak tangga. Tuk berjalan. Jadi kata Melati, ada orang tolong, tak apalah, aku tunggulah di bawah ni. Ya, atau mungkin ada orang daripada flat lain yang nampak, dia pun tolong. Jadi Melati tunggulah. Tunggu nanti kalau sampai bawah, Melati akan tanya apa hal, kenapa ni begitu ginilah. Tunggu, Melati kedengaran bunyi tapak kaki orang menurun tangga tu, masih kedengaran. Tapi Melati dah tengok, dah setengah jam Melati tunggu. Dah setengah jam Melati tunggu, tak pandai turun-turun. Kata Melati, kenapa? Dah setengah jam Melati menunggu, bunyi tapak kaki orang turun tu seolah-olah ada orang turun menuruni tangga, seperti kasut, pakai kasut yang keras lah, bunyi tok. Tapi dah setengah jam tak sampai-sampai. Pelik juga Melati. Tapi bunyi itu tak hilang. Apa hal ni, kata Melati? Takkan tak sampai-sampai, dah setengah jam. Kalau ia pun daripada tingkat 10 sampai ke bawah, tak sampai setengah jam. Kalau nak turun tangga dengan keadaan laju sekalipun, perlahan sekalipun. Jadi Melati ni tak sedap hati, dia pun terus menjenguk kembali ke tempat tadi.
Bila Melati menjenguk begini, kembali ke tempat tadi yang dia nampak ada perempuan yang tengah merangkak berwajah pucat. Bila Melati jenguk kembali ke atas, lihat kembali ke atas, tengok kembali ke atas, tak ada. Dia tak ada. Mana juga. Jadi hati Melati berkata, hati mati ya, Melati punya hati berkata, barangkali ada orang dah ambil, ya. Mungkin tak ada orang ambil ni. Mungkin yang tadi dia dengar kasut banyak tu barangkali orang lah, orang ramai kan. Orang ramai yang bersilih ganti, mana tahu. Bukan seorang, mungkin ramai yang menuruni tangga silih ganti. Kemudian mungkin orang tingkat 5, tingkat 6 yang tolong. Sebab Melati rasa dalam yang dia nampak, Melati nampak lembaga tu dalam kalau tak salah Melati dikata dalam, mungkin kalau bukan tingkat 5, tingkat 6. Sebab Melati tingkat 2. Jadi Melati kata kalau dah ada orang tolong, alhamdulillah. Ya, Melati pun okey, tenang, tak ada apa-apa. Melati pun melangkah balik masuk ke rumahnya. Tengah dia membuka pintu rumahnya untuk masuk kembali, tiba-tiba terdengar lagi bunyi suara orang memberi salam. Kali ini agak kuat. Assalamualaikum. Melati kata, siapa lagi yang diambil salam ni? Melati pusing ke kanan, tak ada orang. Ke kiri, tak ada orang. Meremang bulu Melati. Kali ini barulah dia rasa takut. Tadi dia tak rasa takut, tadi dia sangka baik. Ni kali dia merasa takut, cepat-cepat dia masuk, membuka pintu untuk masuk dalam. Tetapi bila dia buka pintu, pintu pula terkunci. Aduh, ya Allah, kenapa terkunci? Sedangkan tadi dia tak kunci pun. Dah lah tu, Melati tak ada bawa handphone nak call adiknya. Dah lah tu pula adiknya asyik main game. Tolak kalau main game ni kan, tak dengar apapun. Sound pula dikuatkan. Aduh, macam mana ni? Maka Melati pun ketuk pintu. Adik, buka pintu, dek. Buka pintu. Adik, buka pintu. Adik. Adiknya macam tak dengar langsung, ya. Sebab flat ni dia bukan macam rumah teres. Rumah teres kita boleh pusing rumah. Kalau tak dia dengar di pintu, kita boleh ketuk pintu ke arah tingkap. Ketuk ke arah tingkap. Ini flat, ya. Flat macam mana nak pusing? Yang tempat yang kita ketuk cuma pintu. Nak ketuk tingkap tak boleh sebab ada beranda tu, kita boleh jatuh kan. Jadi macam mana ni? Sekali lagi, ni kali lebih kuat, ya. Melati lebih kuat bersalam. Assalamualaikum dek. Tadi lupa bersalam, ni kali Melati bersalam kuat-kuat. Assalamualaikum dek. Assalamualaikum dek. Adik, assalamualaikum kakak ni. Lepas tu barulah pintu dibuka cepat-cepat. Melati masuk dan kunci pintu di dalam. Tercungap-cungap Melati. Kak, kenapa kak? Kata adiknya. Adiknya pun pucat mukanya. Kenapa kau pucat? Kak, kata adiknya. Kenapa dek? Kenapa? Beritahu itu kakak. Adiknya pun payah nak bercakap. Tergagap-gagap adiknya bercakap. Kak, iyalah. Ceritakan dek. Oleh kerana adiknya tergagap-gagap bercakap tu, Melati pimpin tangan adiknya duduk di ruang tamu, dibagi air. Lepas minum air tu ceritakan dek. Maka adiknya pun berkata, kak, tadi saya ingat kakak tak keluar. Tadi kak, ada orang di rumah ni kak. Orang? Siapa? Tak tahulah kak, sebab saya tengok mukanya macam kakak, sebiji macam kakak. Iya kak. Iya kak, saya ingatkan kakak tadi. Kan kakak tadi larang adik main game. Jadi tiba-tiba orang yang macam wajah kakak tu mendekati adik. Tengah adik leka main game tu, dia datang, kak. Siapa? Orang yang macam kakak tu. Tapi kak, bila dia menghampiri adik-adik, terasa bau yang sangat busuk. Jadi adik tutup hidung lah sambil adik berpaling. Saya kata, kak, kenapa tak mandi lagi? Busuk lah kak. Busuk lah kak.
kata adik. Tapi dia, bila adik tengok sekali lagi, Masya Allah, adik pun takut kak. Adik pun takut, adik pun berteriak, tolong, tolong. Tapi tak ada orang dengar. Jadi adik letak adik punya game. Adik cepat-cepat masuk ke bilik akak. Akak tak ada. Akak tak ada. Pusing dapur, akak tak ada. Semua bilik adik buka, akak tak ada. Tiba-tiba akak ketuk-ketuk beri salam. Pertama adik takut, ragu-ragu. Tapi akhirnya adik yakinkan, beranikan, baru adik buka. Rupa-rupanya kakak yang di luar, yang dalam tu bukan kakak. Iya ke dek? Iya. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim, kata kakaknya. Mari dik, mari dik. Jam dia menunjukkan pukul 11 malam. Dari kejadian itu jam 11 malam. Ya. Jadi Melati dan adiknya duduk di kursi, kunci pintu, terangkan lampu semua. Tadi lampu di ruang tamu tak dimalapkan sebab adiknya main game, tak suka yang terang-terang. Di dapur pun begitu juga, cuma dipasang satu lampu. Tapi kali ini Melati pasang keseluruhan bilik, hidup lampu. Sambil tu kata Melati, dek, mana handphone akak? Itulah tadi adik cari, tak jumpa kak. Adik cari juga kak, handphone kakak tak jumpa. Akak tadi call, ada akak tadi mak call dalam, kata Melati, di dapur tadi. Kakak punya handphone dekat dapur. Jom dek. Melati pun tak berani ke dapur sorang-sorang, dibawanya adik laki-lakinya tu. Sampai ke dapur, betul handphone Melati betul-betul berada dekat rice cooker, ya, tempat masak nasi itu, rice cooker. Di situ diletak, diambil. Kemudian Melati pun call maknya. Bila Melati call, tak ada diangkat. Alah, kata Melati, pastilah maknya ni matikan handphone ni. Kan mereka tengah tengok wayang. Wayang pula yang ditengok tu start pukul 9.30, 2 jam setengah, ya. Habis mungkin dekat-dekat dan jam 12. Kata Melati, tak apalah dik, kita tunggu sadik. Mereka tunggu. Kata Melati, dia terfikir, nasib baik dia terfikir. Maka Melati cari YouTube dan cari channel mengaji Al-Quran. Maka Melati pun pasang, jumpa ada apa ni, channel YouTube yang mengaji Al-Quran, ya, dalam lebih kurang 3 jam tu. Melati hidupkan tu, dipasang dengan kuat-kuat, di fullkan bilium tu. Masya Allah, ya, kuatlah. Sambil mereka duduk berpelukan di cushion, takut, ya, hingga kan terlena. Sedar-sedar ayahnya dan ibunya dan adik-beradik yang lain dah balik, ya, ketuk pintu, tak ada orang buka. Nasib baiklah ayah Melati ni ada pegang kunci pintu. Dibuka tu, terkejutlah ayah Melati dan ibu Melati. Terkejut. Kenapa terkejut? Kerana rumah yang dalam keadaan semua hidup lampu, terang benderang, ya. Kemudian di ruang tamu pula dipasang YouTube mengaji Al-Quran dengan suara yang kuat. Cepat-cepat ayahnya memperlahankan suara mengaji Al-Quran di YouTube, dan ibunya pula membangunkan Melati dan adiknya. Melati, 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 dek, dek. Adiknya terjaga, tapi Melati tak terjaga. Adiknya terjaga. Adik, kenapa dek? Kenapa dek? Kata adiknya. Mak. Terus dia peluk emaknya. Mak, mak, kata adiknya. Adiknya ni laki-laki berumur 8 tahun, ya. Mak, mak. Kenapa dek? Kakak tu, kakak tu, kakak tu. Kenapa kakak tu? Kakak tu, kakak tu, kakak tu. Kenapa kakak tu? Adiknya tak bercakap. Ayahnya masih lagi mengejutkan kakaknya. Bila dikejutkan kakaknya, rupanya kakaknya dah pingsan. Sejak daripada tidur dengan adik, pelukan adiknya malam tu, pingsan, ya, pingsan. Dan malam tu juga Melati dibawa ke hospital.
Sampai dibawa ke hospital, doktor cek, kata doktor tak ada sakit nih, anak you tak ada sakit, cuma dia terkejut lah, dia seperti trauma, ditambah air ya, gitu. Lebih kurang 2 hari di hospital, lusanya dah balik. Alhamdulillah, Melati sihat walafiat seperti biasa, tak sakit lagi. Dan selepas itulah Melati menceritakan kepada ayah dan ibunya cerita yang sebenarnya, peristiwa mereka pada malam itu dari A sampai Z. Kata ibu dan ayah Melati, itulah nak, ni kali jangan tidur lepas maghrib, tak elok. Kata orang-orang tua dulu, jangan suka tidur lepas maghrib ya, sebab orang yang suka tidur lepas maghrib ini nanti dia akan jadi bingung, pikirannya melayang-layang dan macam-macam lah, dia nampak pelik-pelik. Ya lama, ya ayah, terima kasih. Dari situlah sampai sekarang kata Melati, dia tak pernah tidur lepas maghrib ya, tak pernah lagi. Jadi ceritanya berakhir di situ ya. Moga-moga cerita ini dapat memberi manfaat pada saya dan pada penonton yang lain. Pengajarannya, janganlah suka tidur lepas maghrib ya, tak elok. Memang pendalam agama kita yang kita dengar daripada ustaz-ustaz kita, tak elok tidur lepas maghrib kerana dia mewarisi sifat kepapaan dan menyebabkan kita akan mudah bingung dan pening. Sebenarnya bukan lepas maghrib saja, lepas asar pun tidak boleh, kita dilarang untuk tidur, iaitu lepas asar dan lepas maghrib, sebab dia akan mewarisi sifat kepapaan dan juga menyebabkan kita jadi pening, bingung dan mudah terkena penyakit ya. Jadi cukup sekali itu ya, bertemu lagi dalam cerita-cerita yang lain. Sekiranya anda ada kisah-kisah seram, kisah benar, apa sajalah, pendek ke panjang ke, nak dikongsikan, diceritakan, tolong email ke email saya, ahmadbenar88@gmail.com, ahmadbenar88@gmail.com ya. Berjumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.